Salam damai dan juga selamat kembali ke rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Dan terima kasih kepada penonton di luar sana kerana setia mengikuti rancangan kami ini minggu demi minggu. Dan pada episod kali ini kita akan menyelami cerita yang terdapat di dalam buku Yohanes Bagi 17, iaitu mengenai doa Kristus yang begitu mendalam sekali sebelum dia menuju ke Getsemani. Dan bersama dengan saya pada hari ini, dua panelis yang begitu berkobar-kobar sekali untuk berkongsi renungan ini bersama anda semua, iaitu Saudari Zeren dan juga Saudari Sophie. Terima kasih Moniza, gembira kerana dapat bersama dengan Saudari Moniza dan juga Saudari Sophie di sini pada hari ini. Ya, terima kasih kerana menyebut saya. Tidak sabar rasanya untuk berbincang tentang bab kita pada kali ini. Ya, terima kasih kerana hadir bersama dengan kami pada hari ini. Dan sebelum kita memulakan perbincangan pada episod kali ini, adalah lebih baik untuk kita berdoa terlebih dahulu. Kita mengundang Roh Kudus Tuhan untuk bersama dengan kita. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, kami sangat bersyukur ya Bapa kerana diberi kesempatan untuk berkumpul sekali lagi dalam rancangan Inverse ini untuk mendalami firman Engkau melalui doa Kristus kepada kami ya Bapa. Bantu kami agar kami dapat memahaminya, begitu juga dengan penonton di luar sana yang sedang bersama-sama mempelajari firman Engkau pada episod kali ini. Pimpin setiap satu kami ya Bapa. Kami serahkan doa ini dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus dosa kami. Amin. Amin. Jadi kita akan memulakan perbincangan ini dengan satu kisah pribadi yang bagi saya sangat cukup menguatkan iman kita tentang doa syafaat. Jadi saya ingin utarakan soalan ini kepada Saudari Zeren. Bolehkah kamu kongsikan serba sedikit mengenai kisah ini kepada saya dan juga penonton di luar sana? Okey, baiklah. Di sini kita lihat dulu dalam pelajaran Inverse di panduan minggu ini. Penulis panduan ini dia berkongsi bagaimana dia dan seorang rakan berdoa dengan berani untuk seorang anak dalam keluarga rakan itu. Mereka memohon Tuhan memberikan satu pertemuan yang mengubah hidup mereka. Dan mereka bahkan meminta yang berlaku pada hari tertentu, iaitu hari Halloween. Dan benar sahaja, malam itu ketika anak tersebut sedang menyanyi dalam satu CD penginjilan, Tuhan berbicara kepada hatinya dan membawa perubahan besar dalam hidupnya. Keesokan paginya, penulis itu terjaga dan melihat salji turun di Tennessee, iaitu sesuatu yang sangat jarang berlaku di Tennessee. Dia juga merasakan itu satu tanda daripada Tuhan bahawa keadaan telah diputihkan seperti salji. Okey, itu adalah satu kisah yang sungguh menguatkan iman kita. Okey, kisah itu mengingatkan kita bahawa Tuhan sentiasa mendengar setiap doa yang kita lakukan dengan penuh iman. Ia juga membawa kita kepada tema utama minggu ini, iaitu doa syafaat ataupun doa perantara Kristus dalam Yohanes ayat 17. Penulis turut berkongsi bahawa dia sering membayangkan betapa indahnya jika kita dapat kembali ke zaman di mana kita dapat mendengar sendiri firman-firman ataupun perkataan-perkataan dari Tuhan Yesus. Walaupun kita tidak berada di sana secara fizikal, kalau kita lihat di Yohanes 17, ianya memberikan kita peluang yang sangat istimewa untuk mendengar isi hati Yesus melalui doanya sendiri. Kita bukan sekadar membaca kata-kata dari Alkitab, tetapi kita juga dapat memahami apa yang sangat penting dalam hatinya sebelum Yesus disalibkan. Ya, itu sungguh menarik sekali ya, Saudari Sophie. Jadi kita masuk ke dalam teks pada minggu ini. Doa Yesus ini bermula dengan dia berdoa untuk dirinya sendiri. Okay? Kita
dalam kehidupan kita, bila sesuatu yang berlaku dalam kehidupan kita yang kita tidak dapat selesaikan sendiri, kita selalu berdoa untuk diri kita sendiri. Tetapi di sini doa Yesus ini bermula dengan dia mendoakan untuk dirinya sendiri. Jadi saudari Zeren, apa yang menarik tentang bahagian ini mengenai Yesus berdoa untuk dirinya sendiri? Oke, ya, walaupun begitu banyak yang membebani hati Yesus pada waktu itu, seperti Yudas sudah pergi untuk mengkhianati dia. Muridnya juga tertidur. Semua juga lari. And then bukan saja Yudas, Peter juga yang menyangkal Yesus. Semua ini berlaku dalam hitungan jam saja kan. So jadi doa Yesus untuk diri sendiri sebenarnya cukup ringkas pada waktu itu. Dia memohon Bapa untuk memuliakannya supaya dia pula dapat memuliakan Bapa. Jadi kebimbangan terbesar Yesus bukanlah keselamatan dirinya, tetapi kemuliaan Tuhan. Okey, betul tu Zeren. Satu perkara yang sangat menyentuh hati saya ialah bagaimana Yesus sendiri mendefinisikan hidup yang kekal. Selalunya apabila kita mendengar istilah hidup yang kekal, kita terus membayangkan syurgawi. Namun Yesus memberikan definisi yang jauh lebih dalam, iaitu hidup yang kekal ialah mengenali Bapa dan mengenali Yesus Kristus secara pribadi dalam kehidupan kita. Bukan itu saja, ini menunjukkan bahawa hidup kekal bukan hanya dalam tempoh masa yang tidak berkesudahan, tetapi tentang hubungan yang hidup dengan Tuhan Yesus. Apabila kita meluangkan masa bersamanya setiap hari melalui doa, pembelajaran Alkitab, mendengar firman-Nya, sebenarnya kita sudah mula mengalami kehidupan kekal itu sejak sekarang. Sejak kita sudah pandai berdoa, pandai mengabarkan firman, kita sudah mempelajari firman-Nya. Ya, perspektif yang sangat indah sekali ya, Saudari Sophie. Jadi mari kita bincangkan mengenai doa Yesus untuk murid-muridnya pula. Tadi kita telah bincangkan doa Yesus untuk dirinya sendiri, dan doa dia sangat ringkas. Bukan untuk keselamatan dirinya, tetapi untuk kemuliaan Bapanya di surga. Jadi di sini kita lihat pula apa yang Yesus doakan untuk murid-muridnya. Jadi saya tunjukkan soalan ini kepada Saudari Sophie. Apa fokus utama dalam doa Yesus tersebut? Okey, kalau kita melihat soalan ini, dalam doanya Yesus memohon supaya murid-muridnya berada di dalam dunia, tetapi bukan berasal daripada dunia. Saya berpendapat bahawa ini merupakan satu cabaran yang sangat relevan bagi kita sebagai seorang Kristian pada masa kini. Kita hidup belajar, kita bekerja dan bergaul dengan jiran-jiran kita setiap hari. Tetapi pada masa yang sama kita juga dipanggil untuk tetap berpegang pada nilai dan prinsip firman. Kita bukan jadi manusia yang hanya berkawan saja. Kita juga menjadi terang dan garam di tempat kita berada tanpa mengorbankan iman dan kebenaran. Amin. Dan juga saya ingin menambahkan, Yesus juga waktu itu dia berdoa untuk perpaduan di kalangan murid-muridnya. Dan juga panduan ini menyebut bahawa ada banyak ketegangan dalam kumpulan itu, seperti politik, kecemburuan, kesombongan, dan ambisi peribadi sering memecah belahkan mereka. Tetapi Yesus mahu perkara yang memecah belahkan orang dunia tidak seharusnya memecah belahkan murid-muridnya juga. Dia berdoa agar mereka bersatu seperti mana dia dan Bapa itu satu. Ya, amen. Satu penerangan yang sangat baik sekali ya dari kedua panelis kita, dan bahagian yang sangat menyentuh hati yaitu kita tahu kisah Yudas kan, di mana dia mengkhianati Yesus. Walaupun Yudas dia sudah meninggalkan kumpulan tersebut dan sedang dalam proses mengkhianati Yesus, tetapi satu perkara yang sangat indah sekali, Yesus tidak membenci Yudas, tetapi Yesus mengingati Yudas dan membawanya dalam doanya.
di sini kita dapat melihat bahwa Yesus dia mengakui kepergiannya itu di dalam doanya itu sendiri. Begitu besar sekali kasih Yesus pada ketika itu, walaupun Yudas mengkhianatinya, Petrus menyangkalnya, tetapi nama mereka berdua tetap ada di dalam doanya. Oke, betul tuh Monisa. Bahagian ini benar-benar menunjukkan betapa besarnya kasih Yesus. Oke, walaupun dia sudah mengetahui bahwa Yudas akan mengkhianatinya, namun kasihnya kepada umat manusia ataupun ke-12 muridnya itu tidak pernah berubah. Yesus tetap memandang murid-muridnya itu dengan penuh belas kasihan, dengan juga penuh dengan kasih. Ini mengingatkan kita bahwa Tuhan sudah mengenali kelemahan kita, tetapi Dia tetap mengasihi kita walaupun Dia tahu kita ini manusia yang kita mau kata degil. Walaupun kita buat salah lagi. Kita tahu itu benda salah, kita buat lagi. Namun kita tahu Yesus sentiasa mengasihi kita dan mengampuni kita. Ya, satu bahagian yang bagi saya sangat pribadi buat kita di sini ialah doa Yesus untuk semua orang yang percaya, semua orang yang percaya, termasuk kita pada hari ini. Apabila kita meletakkan kepercayaan kita kepada Yesus dan berdoa kepadanya, yakinlah bahwa Yesus mendengar dan Dia akan menjawab doa kita. Jadi saya ingin tanyakan kepada saudari Zeren, boleh terangkan dengan lebih lanjut mengenai doa Yesus untuk semua orang yang percaya kepadanya? Oke, ya. Bagi saya juga bahagian ini sangat menyentuh, karena doa Yesus untuk murid-muridnya tidak terhad kepada 12 orang itu saja, tetapi Dia juga untuk kita. Dia berdoa untuk mereka yang percaya kepadanya melalui perkataan mereka. So, tahukah Anda bahwa Yesus juga pernah berdoa untuk Anda secara khusus, dan menurut kitab Ibrani, Dia terus-menerus membuat syafaat bagi kita sehingga hari ini. So, ini sangat menyentuh hati saya karena saya juga mengetahui yang gembiralah ada yang berdoa untuk saya. Betul itu Zeren. Ada sesuatu yang sangat menghiburkan tentang mengetahui seseorang yang mendoakan kita. Dan siapa yang lebih baik untuk mendoakan kita selain Yesus sendiri? Ya, betul. Oke, melalui kitab suci kita boleh membaca dan mengetahui perkara-perkara yang Dia doakan untuk kita. Apa satu hadiah yang luar biasa dari Tuhan, dari Yesus kepada kita. Ya, betul tuh saudari Sophie. Tuhan Yesus berdoa agar kita semua bersatu. Bukan satu perpaduan yang cetek, tetapi satu ikatan yang sangat mendalam yang hanya boleh terhasil daripada perpaduan kita dengan Kristus. Seperti mana Dia dan Bapa itu adalah satu, seperti itu juga kita adalah satu. Ya, betul. Dan ini juga satu permintaan yang begitu berani mengenai perpaduan ketuhanan itu sendiri. Tidak ada perpaduan yang lebih besar daripada itu, dan Yesus Dia mahukan perpaduan yang sama untuk kita semua. Wah, sungguh indah sekali ya. Jadi sekarang kita ingin melihat insight dalam pelajaran minggu ini, di mana ia memetik satu petikan di dalam buku The Desire of Ages tentang bagaimana Kristus membuat doa syafaat untuk gerejanya. Jadi saya tujukan soalan ini kepada saudari Sophie, apa yang menarik perhatian kamu daripada petikan yang terdapat di dalam buku tersebut? Oke, melalui buku The Desire of Ages, satu perkara yang sangat berkuasa ialah gambaran bahawa gereja yang dikurniakan dengan kebenaran Kristus menjadi tempat penyimpanan di mana kekayaan rahmat, kasih karunia dan kasihnya akan dipamerkan secara penuh dan terakhir. Kristus juga melihat umatnya dalam kesucian dan kesempurnaan mereka sebagai ganjaran kerendahan hatinya.
Dan juga petikan ini menggambarkan Kristus sebagai imam besar yang membuat syafaat dan sebagai gembala yang setia mengumpulkan kawanannya di bawah naungan yang maha kuasa. Ini satu gambaran yang sangat menghiburkan tentang betapa Kristus terus menjaga gerejanya walaupun selepas kenaikannya ke surga. Amin. Terima kasih Saudari Sophie dan juga Saudari Zeren di atas perkongsian yang begitu bermakna sekali. Jadi sebelum kita mengakhiri atau menamatkan sesi episode pada minggu ini, saya ingin bertanya, apakah renungan pribadi kalian yang boleh menjadi bekal buat para pendengar kita di luar sana? Oke, bagi saya ia adalah kepastian bahwa hidup kekal bukan sekadar sesuatu yang menanti kita di surga, tetapi sesuatu yang boleh kita mulakan sekarang melalui hubungan yang mendalam dengan Tuhan. Okey, bagi saya pula ia adalah kebenaran bahawa Yesus itu benar-benar berdoa untuk saya ataupun untuk kita umat Tuhan secara peribadi dan terus melakukannya sehingga hari ini. Itu satu penghiburan yang besar buat kita sebagai manusia di dunia ini. Amen. Oke, terima kasih atas pelajaran yang begitu luar biasa sekali yang telah kita pelajari bersama pada minggu ini. Dan buat pendengar di luar sana, saya ingin galakkan Anda untuk terus membaca cerita di dalam buku bagi Yohanes 17 ini dan merenungi apa maksudnya untuk hidup di dalam dunia tetapi bukan dari dunia, dan coba untuk menghafal ayat yang paling bermakna buat Anda. Dan tidak lupa juga saya ingin ucapkan terima kasih kepada dua panelis kita yang telah bersama dengan kita pada hari ini, yaitu Saudari Zeren dan juga Saudari Sophie. Dan kepada semua yang di luar sana, terima kasih kerana bersama dengan kami sehingga ke hujung episod pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi pada episod yang akan mendatang. Semoga Tuhan terus memberkati Anda semua. Berjumpa lagi kita dalam episod Inverse edisi Bahasa Malaysia. Tuhan memberkati.